Chamkrong itu. Bông tiêu gì tí à? Perempuan apa itu? Kamu lihat ni ani? Mai, kalau kau nak pun naik pada. Tak naik. Mai, kau mau kukai?
tất cụ tại chỗ con ăn จกเลยมาเอ๊ะอย่าไอ้อ่ะทําไมกับเพลงทําไมช่วยดิลองดิโชว์ไปด้วยดิ Con kita nampak. Con kita ni. No, no. Sedikit. Pada siang term, nak apa deh? Anak balat mulu.